nak bagi tahu awak. Saya janji dengan awak yang saya takkan kacau awak lagi. Lepas tu saya janji dengan awak yang saya dengan boyfriend saya ada kereta baru, takkan naik kereta awak lagi. Saya janji dengan awak yang saya takkan kontak awak lagi. Saya janji dengan awak yang saya akan mempunyai keluarga yang bahagia. Tak begitu, baby? Betul.